يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. Permulaannya, prasangka buruk cuma sangkaan fikiran dan bermain di dalam hati sahaja. Lama-kelamaan, timbul sifat mazmumah yang lain seperti fitnah, menyebar aib orang lain dan mengumpat. Sebagai manusia yang mempunyai mata untuk melihat, telinga untuk mendengar, akal untuk mentafsir dan hati untuk memahami, ada kalanya senang untuk kita berprasangka buruk kepada orang lain. Pertama, sentiasa sangka baik. Tak mendatangkan rugi bila bersangka baik. Mungkin Allah ingin tunjukkan hikmahnya pada pandangan dan pendengaran kita. Sikap bersangka baik sangat dituntut dalam Islam supaya dapat menjaga akidah dan akhlak kita. Kedua, mensyukuri segala nikmat Allah. Jika dalam kehidupan kita sentiasa bersyukur, insya-Allah kita takkan ada sifat tamak dan minta berlebih-lebihan. Sikap itu melatih kita berfikiran positif dan memandang segalanya penuh hikmah. Ketiganya, rendah diri. Merendah diri mampu jadikan kita orang yang bersederhana. Dan kalau dengar sebarang khabar berita atau umpatan, kita tak cepat menilai dan bersangka buruk sebab kita lebih tahu kebenarannya. 4. Lihat aib sendiri. Latih diri kita memahami situasi orang lain dengan meletakkan situasi tersebut pada diri kita. Kerap kali cermin diri kita sebelum sangka buruk pada orang lain. Tak semua orang sedar hakikat aib sendiri bila terlalu sibuk sebar aib orang lain. Kelimanya, banyak dalami ilmu agama. Orang yang banyak dalami ilmu agama selalu berwaspada sebelum menilai orang lain. Mereka akan mudah untuk tidak buruk sangka, mengata orang lain dan memfitnah kerana dia sedar itulah dosa hati yang lebih bahaya daripada dosa yang zahir. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani ada menerangkan bagaimana cara melemahkan hati yang selalu buruk sangka. Pertama, kalau kita bertemu dengan seseorang yang kita tak kenal, maka katakanlah dalam hati, mungkin kedudukannya di sisi Allah jauh lebih baik dan lebih tinggi dariku. Kedua, kalau kita bertemu dengan anak kecil, katakan dalam hati kita, anak ini belum bermaksiat kepada Allah, sedangkan diriku telah banyak bermaksiat kepadanya. Tentu anak ini jauh lebih baik dariku. Ketiga, kalau kita bertemu dengan orang yang lebih tua, katakan dalam hati, dia telah beribadah kepada Allah jauh lebih lama dariku. Tentu dia lebih baik dariku. Keempat, kalau kita bertemu dengan orang berilmu, katakan dalam hati, orang ini memperoleh kurnia yang tidak akan kuperolehi, mencapai kedudukan yang tidak akan pernah kucapai, mengetahui apa yang tidak ku ketahui, dan dia mengamalkan ilmunya, tentu dia lebih baik dariku. Kelima, kalau kita bertemu dengan seseorang yang bodoh, katakan dalam hati, orang ini bermaksiat kepada Allah kerana dia bodoh, yakni tidak tahu, sedangkan aku bermaksiat kepadanya padahal aku mengetahui akibatnya.
dan aku tidak tahu bagaimana akhir umurku dan umurnya kelak. Dia tentu lebih baik dariku. 6. Kalau kita bertemu dengan orang kafir, katakan, aku tidak tahu bagaimana keadaannya kelak. Mungkin di akhir usianya dia memeluk Islam dan beramal salat, dan mungkin boleh jadi di akhir usiaku diriku kufur dan berbuat buruk. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب